Pada Julai 2020, peminat bola sepak Malaysia digemparkan dengan tindakan bekas pemain bola sepak kebangsaan Khalid Jamlus yang melakukan lelongan kasut emas yang dimenanginya pada tahun 2002 melalui bidaan di Facebook Live. Beberapa barangan peribadi milik beliau seperti jersey dan medal turut dilelong kepada lebih 1,000 orang yang menyertai sesi live tersebut. Trofi kasut emas merupakan barangan paling berharga dalam koleksi Khalid Jamlus yang dianugerahkan kepada beliau selepas berjaya mencatatkan jaringan terbanyak liga dengan 17 gol seterusnya membawa Perak muncul juara bagi musim tersebut. Persoalan peminat terhadap tindakan Khalid Jamlus menjual barang peribadi berharga tersebut terjawab apabila beliau menyatakan sudah 3 tahun tidak mempunyai pekerjaan tetap selain faktor kewangan serta survival hidup yang menjadi punca utama tindakan tersebut. 14 September 2020 menjadi detik bersejarah apabila trofi kasut emas yang dimenangi Khalid Jamlus pada tahun 2002 tersebut kini bertukar tangan apabila Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sharafuddin Idris Shah Al-Haj berkenan membeli trofi kasut emas tersebut. Baginda Tuanku berkenan membeli kasut emas milik bekas pemain kebangsaan tersebut pada satu nilai yang dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Majlis penyerahan tersebut yang diadakan secara ringkas telah berlangsung di Istana Alam Shah Kelang. Duli Yang Maha Mulia Tuanku juga berkenan untuk menempatkan trofi kasut emas tersebut di Museum Galeri Bola Sepak Selangor yang terletak di perkarangan Istana Alam Shah. Sebelum ini, trofi anugerah kasut emas Khalid Jamlus dikabarkan telah dibida oleh beberapa individu yang berminat dengan harga lelongan mencecah sehingga RM99,999. Khalid Jamlus dalam satu hantaran di laman Facebook peribadinya menzahirkan perasaan terharu beliau terhadap Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah kerana berkenan membeli dan meletakkan trofi kasut emas di Museum Galeri Bola Sepak Selangor walaupun jasa dan kudrat yang dikerah beliau untuk pasukan Selangor hanya seketika.